Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin nur al-muzhibi lin-nisyani binurih wa ala alihi fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Nawaitu at-ta'alum wa at-ta'lim wa at-tadhakkura wa at-tadhkir wa an-naf'a wal intifa' wal ifadata wal istifadah wal hatha ala at-tamassuki bi kitabillah wa sunnati rasulih wa du'a ila al-huda wa dalalata ala al-khair wa ibtigha'a wajhillah wa mardatihi wa qurbih wa thawabih subhanahu wa ta'ala. Allahumma faqihna fid din wa alimna ta'wil, amma ba'du. Alhamdulillah, syukur kita kehadrat Allah Subhanahu wa taala, di mana Allah Subhanahu wa taala telah memberikan kepada kita nikmat yang tidak mampu dihitungkan. Nikmat dapat berjemaah, nikmat dapat berada di dalam majlis ilmu, dan insya-Allah hari ini kita akan mengkhatamkan satu kitab yang bernama Risalah Al-Jami'ah wa Tadhkiratun Nafi'ah. Salah satu kitab yang usianya kita kira-kira 400 tahun usia kitab tu. 1000 kita tengok lahir tahun bila Habib Ahmad bin Zain tu lahir tahun 1000 berapa? 1069 Hijrah. Kita tu dah 1443 tu dah 1443 kan? 1443 Hijrah. Jadi kitab yang kita baca tu usianya 400 lebih tahun dah. Dan dibaca daripada ulama-ulama terdahulu sampailah kepada kita kenetok dan sampailah majlis kita gitu. Jadi keberkatan daripada kitab tu, bayangkan pahala daripada musannif, ini penulis kitab tu. Dan saya akan beri ijazah umum lah, ijazah ammah namanya. Kerana apabila kita belajar kitab, yang akan diberikan satu ijazah, namanya ijazah tadi daripada guru saya, yang saya telah belajar buku tu daripada guru saya. Guru saya telah belajar daripada gurunya, gurunya telah belajar daripada gurunya, sehinggalah kepada pengarang Habib Ahmad bin Zain Al-Habsyi. Jadi insya-Allah kita akan khatamkan pada malam tu, insya-Allah. Jadi kita sambung pada maksiat al-ain minggu lepas, okey. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Qala musannifu rahimahullahu taala wa nafa'ana bi ulumihi fi dharaini amin. Ma'asil aini wa ma'asil aini mithlu an-nadhar ila nisa'il ajnabiyyah والنظر العورات والنظر بالاستحقار إلى المسلم والنظر في بيت الغير بغير إذنه. Jadi yang ketiga adalah maksiat mata. Misalnya seperti berikut kata muallif. Yang pertama, melihat wanita ajnabi bukan mahram. Melihat wanita ajnabi yang bukan mahram. Yang ini bukan daripada kita pun bini ataupun beradik. Tapi kata ulama tu, kami ada syarah kitab tu, ma'al qasdi, dengan tujuan. Tapi fala ba'sa bin nadhri faja'atan thumma al-ghud. Maksudnya apa? Tidak mengapa apabila seseorang hanya melihat perempuan ajnabi dengan cara terkejut. Contohlah, ada perempuan lalu kita tudung nak tenangga. Pertama kali ialah kata para ustaz, sekali tangga boleh. Tapi sebelah klip dari kedua tangga haram. Ini yang haram. Jangan klip dah syaratnya, jangan dah summa ghud klip mata ataupun tunduk pandangan lah, tapi digalakkan bila dia tenangga sekali, tunduk teruslah. Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim lah. Ya wahai orang-orang yang beriman, katakanlah kepada orang-orang beriman, tundukkan pandangan mereka. Jadi bila melihat wanita ajnabi, kena tundukkan pandangan lah. Tapi untuk lihat pada pandangan pertama, la ba'sa bihi, kata para ulama, tidak mengapa. Jangan kita melampau lah, langgar anak-anak orang lain tadi, langgar anak dara ke, mata si berkelip-kelip tak, ustaz pernah boleh si kelip-kelip mata. Janganlah, kita tundukkan pandangan lah. Jadi yang keduanya adalah melihat aurat. Jadi kita kena tahu batas aurat daripada laki-laki dan perempuan. Laki-laki kadang-kadang kita lihat ada yang mengambil endah lah, ambil enteng tentang aurat tu, sampai tadi mesti pakai baju, pakai spender je. Ya, sebenarnya masalah, walaupun laki dengan laki dan si bernafsu tuan-tuan, tetap haram hukumnya. Sampailah kena pakai seluar panjang lah, at least 3/4 lah, ataupun pakai pakaian tutup aurat. Sampailah kita bila dalam bilik tu,
perlu kunci pintu kadang-kadang. Sebab apa? Sebab aurat lah. Ataupun kita pakai pakaian yang sopan. Kadang-kadang ada yang suka tidur pakai boxer je. Buka-buka tu tampak aurat. Mun sekali pandang sehal. Untuk laki sama laki pun situasi lah. Tapi tadi jangan kita melampaui batas. Jadi kita janganlah kita melihat aurat orang lain. Disebutkan dalam khabar, man tataba' aurat akhihi tataba' Allahu auratahu fid dunya wal akhirah. Ada satu hadis mengatakan, barang siapa yang mencari-cari ataupun sengaja mau nanggak aurat daripada saudaranya, maka Allah akan mencari dan membuka auratnya di dunia dan di akhirat. Nampak auratnya, kemaluannya pun aib, kemaluannya. Dan kemudian an-nazar yang ketiga itu adalah bil istihgar, melihat kepada seseorang muslim itu dengan pandangan yang benci dan hina. Ia pun adalah salah satu daripada maksiat mata. Kita nanggap orang tu kita suka dengannya, dosa. Dengan perkataan dengan rasa syazar, dalam bahasa Arab dengan syazaran, benci. Dan bil istihgar adalah maksudnya apa? Dengan pandangan yang hina. Kita nanggap seseorang tu tadi kita dengannya hina. Hina lalu rupanya. Dan pandangan itu adalah pandangan yang menyebabkan kepada dosa. Jadi kita kena jaga-jagalah. Dan kita memandang hina muslim yang lain. Boleh jadi dalam Al-Quran ada sebutlah, wala yaskhur min qaumin min jangan engkau merendah-rendahkan seorang muslim yang lain. Boleh jadi orang yang kau pandang rendah itu lebih baik daripada engkau. Dalam Al-Quran ada sebut ayat itu. Wala yaskhur min qaumin min qaumin. Lupa ayat itu daripada ayat surah Al-Hujurat tu, yang mengatakan jadi jangan kita pandang rendah kepada muslim yang lain. Jangan kita pandang rendahnya. Kerana apa? Kerana boleh jadi orang yang kita pandang rendah yang lebih mulia di sisi kita. Kita perlu ada perasaan macam ni. Dan seperti mana yang disebutkan oleh Rasulullah dalam satu hadis, la tahasadu wa la tabajashu wa la tabaghadu wa la tadabaru wa la yabi' ba'dukum ala bai'in ba'din wa kunu ibadallahi ikhwanan. Jadi Nabi sebut dalam satu hadis panjanglah, janganlah kalian berhasad dengki, janganlah kalian bergaduh, janganlah kalian marah-marah, dan janganlah kalian tergesa-gesa. Senggaut, kata kita nak senggaut, jangan senggaut-senggaut. Wala yabi' ba'dukum, jangan engkau beli sesuatu barang yang sudah dibeli oleh orang lain lah. Contoh tadi orang yang dah booking kita beli, asyik boleh, Nabi larang benda ya. Wa kunu ibadallahi ikhwanan, dan dia seorang hamba yang persaudaraan, ada sifat ikhwan. Kerana apa? Al-muslim akhul muslim. Oleh kerana muslim tu adalah saudara kepada muslim yang lain. Ya la zulimuhu wa la yakhziluhu wa la yahgiruhu at-taqwa hahuna, kata Nabi. Jadi Nabi sebut apa? Muslim adalah saudara kepada muslim yang lain. Jangan engkau zaliminya, jangan engkau khianatinya, jangan engkau hina dia, kerana takwa itu di sini, kata Nabi. Takwa itu di sini, di hatilah. Nabi tunjuk situ 3 kali. Okey, 3 kali. Apakah yang dimaksudkan jangan kita menzalimi orang lain? Jangan menzalimi daripada menghinanya, pandang hina kepadanya. Jangan zaliminya dengan apa? Dengan mengambil harta tanpa izin. Kerana ada 2 Nabi sebut orang yang kita patut tolong dengan segera. Yang pertamanya adalah anak yatim, dan yang keduanya adalah perempuan yang dalam keadaan lemah. Contohnya macam ibu tunggal, contoh je lah, ibu tunggal yang ada problem untuk menafkahi anak. Sampai ada orang zaman dulu sebenarnya banyak kahwin kepada ibu tunggal lah. Teman kita janganlah mendapat kahwin. Saya dah larangan kan, mendapat kahwin dah, ibu tunggal bantu. Tapi pun siapa kita pula satuan ibu tunggal untuk bantu sebenarnya. Boleh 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 calonkan siapa pengurusinya. Jadi kita kena bantu. Nabi sebut dah, segerakan bantuan kepada 2 orang jenis tu, yang anak yatim dan kepada perempuan. Kena perlu dengan perempuan, kerana perempuan tu sebenarnya adalah salah satu makhluk yang Allah cipta tadi perlu kepada lelaki. Sebenarnya dalam istilah hadis Nabi sebut yang perempuan tak dicipta daripada tulang rusuk lelaki. Maksudnya apa? Perempuan tu perlu kepada lelaki, yang disebutkan qawwamuna 'alan nisa, yang kuat. Bila perempuan sendirian si mampu untuk hidup ke apa, wallahu alam lah. Mungkin si mampulah. Bihasbin biri'in min syar'an yahgira akhahu muslim. Jadi diperkira-kirakan seorang
yang melakukan kejahatan adalah yang menghina kepada saudara muslim yang lain. Kullu muslimi 'alal muslimin haramun damuhu wa maluhu wa 'arduhu. Jadi Nabi sebut apa? Setiap orang muslim tu haram darahnya, haram hartanya, dan haram kehormatannya untuk dihina. Yang Nabi sebut haram, boleh kita menghina orang, haram hukumnya. Jadi ya, kita kena jaga tuan-tuan, jangan kita zalimi orang, jangan kita tipu orang, jangan kita pandang seseorang dengan pandangan yang hina. Jangan pandang orang dengan pandangan yang hina lah. Walaupun dia jahit gini punya, ahli penzina gini punya, ataupun ahli maksiat gini punya, tapi sekalinya bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala, mungkin kabul, diterima oleh Allah. Yang orang macam kita tak belum tentu taubat-taubat Allah terima. Wali'azubillah. Tapi kita mohon pada Allah lah, semoga kita dicucikan hati kita, dibersihkan daripada sifat-sifat yang tidak baik ini. Dan yang keempat adalah melihat ke dalam rumah orang lain tanpa izin pemilik. Nazru baitil ghairi bi ghairi iznih. Kita masuk rumah orang, kita main tangga si boleh panggil cuma orang Arab pantang dengan perbuatan macamnya. Jadi waqad jawazu al ulama'u an tudfa'a ainuhu in lam yakun lahu fi dhalika bait mahramun aw zaujatun wa ghadhalika min ma'asil ain. Kerana apa ulama pada tadi bila dia masuk rumah, ulama benarkan untuknya membuka matanya dalam rumah ya. Tetapi dengan syarat dalam rumah yang mesti saya ada mahram keluarga ya. Contoh tadi saya ada maknya, saya ada bininya, saya ada adik-adik perempuannya, supaya apa? Supaya mata kita melihat. Rumah orang Arab tu sebenarnya selalunya asingkan di antara ruang tamu, salatud duyuf, tempat tetamu, dengan ruang dapur keluarga, dengan bilik semua dia asing. Memang sebenarnya campurkan. Tapi bila ada tamu datang, sebenarnya akan ada sikit ruang khas, memang ruang untuk tetamu aja. Macam kita di Malaysia tu memang campur. Kita nak mula macam ni lah adat kita. Jadi kita memang campur lah, campur dalam sikit tempat. Jadi yang pentingnya sikit je, jaga aurat lah, jaga aurat. Kata Sufyan Ats-Tsauri rahimahullahu taala, ma'a kulli imra'ati syaitanun wa ma'a kulli amradin 17 syaitanan. Jadi Imam Ats-Tsauri tak tiba-tiba sebut tentang amrad tuan-tuan. Tentang amrad, yang mana amrad tu adalah orang yang muka lelaki, muka kedap perempuan. Dia sebut dalam kata-katanya, dalam setiap perempuan tu, bersama setiap perempuan tu ada seekor syaitan. Tapi dalam setiap kulli amradin, setiap seorang amrad ada 17 syaitan. Oh, banyakkah? Amrad tak macam ni. Amrad tak istilah amrad dalam kitab-kitab fiqh adalah lelaki yang muka jambu, yang si ada janggut, si ada misai, dan muka kedap gelak-gelak kedap perempuan. Jadi para ulama zaman dulu sebenarnya memang agak takut dengan amrad, kerana amrad tu memang rukanya kedap perempuan. Jadi dia pakaian kedap lelaki tapi muka kedap perempuan. Mungkin mukanya jambu lah, kita istilah kita nak jambu. Sampaikan ada diriwayatkan bahawasanya ada utusan daripada Abdul Qais, nya datang menghadap Rasulullah dengan membawa seorang amrad yang mukanya kacak. Kita boleh cepat imagine lah macam ni muka amrad tu. Muka amrad tu dia muka lelaki yang terlalu jambu, kedap mirip kepada perempuan. Maka Nabi pula apa? Nabi dudukkannya di belakang utusannya. Apa pada Nabi tadi? Indama kana fitnatud Daud alaihi salam minan nazar. Sesungguhnya fitnah yang berlaku ke atas Nabi Daud adalah fitnah pandangan, katanya. Sampaikan disebut dalam tafsir Al-Qurtubi, Nabi Daud oleh kerana fitnah pandangannya yang melihat benda yang haram, 40 tahun yang menangis. 40 tahun. Kita hari-hari belum tentu kita mau menangis tuan-tuan. Allahu Akbar. Nabi Daud tak? Yang terlihat benda yang haram, kemudian dia bertaubat, menangis selama 40 tahun, sujud menangis, minum susu dicampur dengan air mata, kayak makan buah, makan roti dengan dicelup dengan air mata, menunjukkan air matanya terlalu banyak. Disebut dalam tafsir Qurtubi, menunjukkan fitnah yang pertama atau dosa yang pertama kena oleh bukan dosa, maksud tadi adalah kesalahan yang disebutkan dalam tafsir Qurtubi adalah melihat pandangan. Melihat pandangan. Mungkin sampai tahap teruk lah, mungkin sedikit saja ya. Mungkin kerana Imam Syafi'i nampak buku lali, lupa satu muka surat.
Imam Syafi'i ya, satu muka surat dia lupa. Orang jenis manusia sekali tangga terus hafal, sekali tangga terus hafal. Tapi ada satu hari yang berjalan kaki, tenangga buku lali perempuan je, lalu lupa satu muka surat. Yang kita hari-hari lupa terus satu surah, dua surah, satu surah belum hafal. Tapi belum hafal kita dah lupa dah. Beza dengan Imam Syafi'i. Tapi Imam Syafi'i dia jumpa dengan Imam Waqi' gurunya, Imam Waqi' gurunya lah. Yang kata syakautu ilal waqi'in ala su'il hifzi katanya. Aku telah mengadu kepada guruku Waqi', mengatakan lemahnya hafalan aku, sehingga kan Waqi' kata apa tadi? Tinggalkan maksiat dannya. Padahal belum kira maksiat lagi, bukannya nak polah, nya tenangga aja. Ternangga. Menunjukkan bahayalah. Jadi amrat tu mungkin di tempat kita tu jarang ada amrat tu. Kerana amrat tu nya memang jenis manusia tadi yang mukanya sebiji kepada perempuan. Memangnya pakai tudung kepada perempuan. Ya amrat tu. Jadi fitnah amrat tu sangat dahsyatlah pada zaman dulu, sampaikan ulama-ulama bila nampak amrat tu nya halau keluar. Nya halau terus. Sampai tahap suruh pakai purdah, lelaki pakai purdah. Sampai ada hukum lelaki yang boleh datangkan fitnah nya disuruh pakai purdah lah. Suruh pakai purdah. Kerana apa? Kerana tadi nya boleh mendatangkan fitnah. Yang seterusnya, yang keempat adalah ma'asil uzun, yakni maksiat telinga. Wal ma'asil uzun kal istima'i ilal ghibati wa ghairi dzalika minal muharramat. Yang keempat adalah maksiat telinga. Misalnya seperti apa? Seperti mendengar umpatan dan perkara selain yang diharamkan. Pendek saja. Jadi apa-apa yang kita dengar daripada perkara yang haram adalah haram. Contoh persoalannya, dengan muzik haram ke sih? Muzik tu ada berlaku khilaf di antara para ulama, ada berlaku khilaf. Jadi dalam bab muzik tu, ada kelompok ulama yang pertama mengatakan haram. Ada kelompok ulama yang kedua mengatakan makruh, ada ulama yang ketiga mengatakan harus. Saya dah ulama kata wajib lah. Saya dah. Jadi yang kata haram, makruh, harus. Jadi ada ulama-ulama kontemporari, ulama-ulama kini tu setidaknya menghimpunkan fatwa-fatwa tersebut kerana setidaknya melihatkan ada beberapa benda yang bagus di sudut bila kita itu dah moden. So muzik tu dah jadi salah satu daripada budaya setiap bangsa. Kita Melayu ada muzik, Arab ada muzik, semua orang ada muzik je. Tapi kata para ulama, muzik ya bilanya jadi halal dengan sikit syarat je. Bukanlah muzik yang membawa kepada benda yang haram. Contohnya muzik kenetok lah, muzik yang ada di YouTube semua membawa kepada seks bebas, dadah, alkohol. Muzik ini kata ulama haram. Kerana apa? Kerana zatnya tadi, zat muziknya, zat daripada pembawaannya. Kerana apa? Imam Al-Ghazali dalam kitabnya Ihya Ulumuddin dia menceritakan bab muzik tu. Yang mana muzik tu boleh mempengaruhi kepada kita pun pemikiran, kita pun zauq, rasa kita dalam hati tu efek. Sebabnya ada sikit lagu yang pernah viral, lagu Bruno Mars. Apa nama lagu saya lupa. Yang nyamara tadi, saya ada agama yang dapat membantu saya. Saya ada agama yang dapat bantu saya. Bayangkan pun orang Islam sebut benda ya. Saya ada agama dapat bantu saya. Yang bersama putih lah, saya simpan bersama putih. Dia sebut benda ya. Adakahnya jatuh kufur ke si? Ya, ulama berbahaskan. Jadi perbuatan sedemikian bila kita ucapkan dengan tiada agama, adakahnya dengan ikrarnya, dengan hatinya yang mentasdik kata-kata ya, maka jatuh kufur. Ada orangnya saja lalukan yajri ala qalbihi, lalukan aja kata-kata tanpa maksudkan, tidak mengapa, itu makruh saja, makruh perbuatannya. Maka sebab muzik tu kita dengarlah muzik-muzik yang nasyid, skema sikit tapi tak sehal, lagu nasyid ke, lagu Maher Zain, lagu apa-apa, yang penting lagu tadi membawa maksud yang bagus. Bukan maksud yang si bagus, maksud yang bagus. Message yang baik, contohnya. Jadi ya syaratnya. Dan ulama-ulama pun dengan muzik. Syekh Ramadan Al-Buti dengan muzik. Syekh Ali Jum'ah dengan muzik. Habib Ali Al-Jufri dengan muzik. Maka ulama-ulama contoh sebenarnya mendengar muzik bila mana muzik yang ada satu elemen yang mengingat kepada Rasulullah contohnya, dan lagu-lagu yang lain-lain lah. Tapi ada kita dengar kasidah tu salah satu daripada metod untuk kita
untuk kita ingat pada Rasulullah. Mesti baik qasidah tu. Masya-Allah tabarakallah. Dan maksiat telinga tadi adalah seperti mana kita mendengar ribah. Ribah. Yang ini maksud ribah tu apa? Orang yang mengumpat, kita dengar je. Bila mana kita mendengar pun kita dikira sebagai syarikun qail. Syarikun qail adalah orang yang bersekutu dengan orang yang bercakap. Sebab bila ada orang ribah, kita kena larilah. Lari. Dan kita jangan, mungkin kita dapat cegah. Dan kemudian ma'asil yad. Jadi ma'asil yad itu adalah maksiat tangan. Ma'asil yad. Wa ma'asil yadi ka tatfifi fi kaili wal wazni wal khiyanati was sariqati wasail al muamalati muharramat kal qatli wad darbi bighairi haqq. Jadi maksiat tangan tak misalnya seperti apa? Mengurangkan ukuran dan timbangan. Seperti mana disebutkan dalam surah Al-Mutaffifin lah. Wailul lil mutaffifin alladzina idza iktalu 'alan nasi yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Jadi celakalah orang yang al-mutaffifin tu kata Allah sebut. Siapa orang mutaffifin tu? Alladzina, orang yang mananya bilanya ambil hak daripada orang lain, yang ambil dalam keadaan yang seimbang, ambil keadaan yang sempurna. Wa idza kaluhum, bilanya menimbang untuk orang lain, aw wazanuhum yukhsirun, yang kurangkan. Maksudnya nyasi adil di dalam memberikan timbangan. Contoh orang beli tadi 10 kilo beras, hanya dapat 10 kilo beras daripada yang pembekal lah, dalam keadaan bagus, tapi bilanya jual dengan orang, nya kurangkan 10 kilo beras ya, dengan 2 kilo beras sedangkan beras yang si bagus, yang dah lama. Jadi perbuatan seperti itu adalah disebutkan dengan apa? Yang disebut mutaffifin, yang dicelakakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan kemudiannya adalah yang berlaku khianat. Khianat kepada manusia adalah ciri-ciri daripada orang-orang yang munafik, kata Rasulullah SAW. Di mana Nabi ada sebut tentang orang-orang yang munafik tu adalah orang yang idza wa'ada akhlafa wa idza tuminu khana. Orang yang berjanji kemudiannya si tepati. Yang ketiganya, bilanya berjanji nak mengamankan seseorang, nak selamatkan, tapi dia khianat. Maka khianat itu adalah sifat-sifat munafik yang disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bila saya khianat tak maksudnya saya dah amanah lah. Nabi sebut juga la imana liman la amanatalah. Tidak ada iman orang yang tidak ada amanah tu. Jadi sampai kita kena hati-hati bila kita si beramanah tu, tuan-tuan, makanya akan menyebabkan apa? Menyebabkan kita tahu saya ada iman. Nampak saya ada iman di situ. Wa na'udzubillah min zaliklah. Maka kita dijauhkan daripada maksiat tersebut. Dan seterusnya adalah mencuri. Mencuri, apa-apa mencuri je perbuatan yang maksiat tanganlah. Walaupun sedikit kita curi pun dikira haram. Apalagi membunuh. Dan apatah lagi memukul orang tanpa izin, tanpa haknya. Tiba-tiba datang mempuk tanpa. Ya pun dikira sebagai dosa tangan. Tapi mun orang yang kita pukul lah redha, contoh di geng kita sendiri, no problem lah. La ba'sa bihi, kata orang Arab, saya ada masalah. Pukul tadi tapi nya redha, saya ada masalah. Tapi jangan kita biasakan. Yang keenam adalah ma'asil rijli, maksiat kaki. Jadi maksiat kaki, al-basyu fi si'ayatin bi muslimin aw qatlihi aw ma yadurruhu bi ghairi haqqin wa ghairi dzalika min kulli ma haramal masyu. Yang keenam adalah maksiat kaki. Maksiat kaki tak misalnya seperti berjalan untuk mengadu domba pada kaum muslimin atau untuk membunuhnya atau mendatangkan mudarat padanya tanpa hak. Jadi yang maksiat kaki tu maksudnya bila kita berjalan, tuan-tuan, kita pergi ke memusafir sekalipun, pergi jauh-jauh tapi ada tujuan maksiat, pun dikira haram sepanjang perjalanan. Kita contoh kita pergi miri semata-mata mengumpat saja sepanjang perjalanan, dosa, bayangkan betapa banyak dosa kita pula di siap. Sebenarnya dalam musafirnya ada musafir yang wajib, musafir yang harus, musafir yang sunat, yang makruh dengan yang haram. Bila musafir haram, setiap perjalanan, setiap saat kita berada dalam keadaan haram, berdosa. Sebenarnya kita kena tajdid dunia ketika mana kita pergi
musafir tu kita kena ingat. Musafir yang wajib adalah musafir membayar hutang. Wajib. Musafir yang harus adalah asiyahah. Contohnya kita nak pergi melancong untuk melihat keindahan alam, dikira musafir yang harus. Sunat adalah musafir yang kita pergi ke tempat lain untuk mengeratkan silaturahim, maka yang musafir sunat. Musafir yang makruh adalah musafir, contohnya kita mau tujuannya semata-mata contoh tadi orang yang disebut dalam kitab tu ada banyak contoh yang makruh tu. Contohnya kita pergi jumpa orang yang kita benci, ataupun kita datang semata-mata untuk agak kubur, silap kami yang bahagian makruh tu, yang agak kubur semata-mata lah, bukan mau agak menilai, tapi jadinya mau agak kubur aja. Agak kubur tu sunat asalnya, tapi untuk kita berjarak jauh-jauh untuk jaga kubur je, jadinya adalah makruh. Dan yang haram tadi apa? Haram adalah semua benda yang haram kita nak bola. Contohnya ada satu benda khilaf di antara ulama adalah tangga bola. Ada seorang tok nyamuk musafir pergi ke London, nyamuk nangga Manchester United lawan. Bila nyamuk nangga Manchester United tu, ulama mengatakan musafir yang haram. Kerana apa? Kerana yang melihat aurat lelaki. Ya berlaku khilaf lah. Berlaku khilaf. Tapi tadi memang ada ulama mengatakan apa? Lutut yang bukan aurat. Jadi ni ada berlaku khilaf. Tapi menurut kita tu mazhab Syafi'i, lutut aurat. Musafir adalah dikira musafir yang haram. Sebab bila kita nak nangga bola sekalipun, jangan niat nangga bola. Niat untuk kita pergi sini tadi untuk melancong lah. Kalau kita niat kita nak nangga bola, tujuan kita nangga bola ya, boleh jadi musafir kita haram, dan kita dibolehkan untuk melakukan jamak qasar. Jamak qasar. Okey. Seterusnya adalah ma'asil farji. Ma'asil farji karzina wal liwat wal istimna bil yad wa ghairiha min ma'asil farji. Maksiat kemaluan misalnya seperti apa? Zina, liwat, istimna bil yad tu dalam bahasa kitanya beronani, dan yang keempat perkara selain yang melibatkan maksiat kemaluan. Jadi itu semua adalah perkara yang disebutkan sebagai ma'asi al-farji, maksiat faraj, maksiat kemaluan. Jadi istimna'ul bilyat tu kita sepakatlah, zina memang haram semua mazhab. Liwat memang apatah lagi. Dan menyetubuhi seisteri yang dalam keadaan haid berdosa, dalam keadaan nifas berdosa. Wa ghairu zalika minal ma'asi, dan selain daripada ya, contohnya istimna' bil yad tu memang ada berlaku khilaf di antara ulama. Bila istimna'ul bil yad ya dengan tangan maksudnya, bila tangan tadi dipolah oleh isterinya, maka si haram. Si haram. Tapi bila mana yad ya diri sendiri, haram, kata para ulama. Haram. Jadi disebutkan dalam kitab lah tentang fatwa untuk istimna' bil yad. Tapi ada satu pandangan daripada mazhab lain, salah saya ulama mazhab Hanafi, yang mengatakan boleh seseorang yang untuk beronani istimna' bil yad tu, tapi dengan sedikit syarat. Nya mesti berimajinasi isterinya sendiri, bukan bini orang lain atau perempuan lain. Maka kalau perempuan lain tetap haram hukumnya. Dia kata ulama mazhab Hanafi lah. Tapi oleh kerana kaedah dalam hukum mazhab Syafi'i setidaknya menggunakan apa? Menggunakan kaedah tadi saddu zara'i, menutup pintu kerosakan yang lebih afdal, makanya haramkan terus. Kecuali tangan isteri, kata mazhab Syafi'i. Mazhab lain kata boleh dengan tangan sendiri, tapi dengan syarat mesti isteri sendiri. Ya yang kita perlu tahulah hukum-hukum tentang istimna' bil yad. Benda tu adalah salah satu benda yang dah ma'ruf di kalangan anak muda pun tahu. Tapi memang kita perlu tegaskannya adalah haram dan tetap haram. Dan yang terakhirnya adalah dalam kitab disebutkan ma'asil badan. Ma'asil badan itu adalah maksiat badan. Misal bagi maksiat seluruh anggota badan seperti berikut. Yang pertama adalah derhaka kepada ibu bapa. Maksiat badan itu adalah maksiat yang menyeluruh lah. Jadi yang pertamanya adalah derhaka kepada ibu bapa. Yang keduanya adalah firaru minaz zahfi wa huwa minal kabair. Yang kedua adalah lari daripada medan perang. Siapa bila mana dah berperang tiba-tiba lari, ia dikira sebagai dosa yang sangat besar. Wa huwa minal kabair. Dan oleh kerana ada
ada hadis yang sahih lah. Dan kemudiannya adalah yang ketiga, maksiat yang selainnya itu seperti memutuskan silaturrahim dan menzalimi manusia. Dan memutuskan silaturrahim pun dosa juga tuan-tuan, dosa yang sangat besar. Seperti yang saya sebut minggu lepas, bila mana kita putus saudara atau kita bergaduh, termasuk dalam golongan yang solatnya diangkat oleh Allah SWT. Salatun la turfa'u fawqa ru'usihim walau shibran. Yang 3 jenis orang yang pahalanya akan diangkat oleh Allah SWT, walaupun atas palaknya akan diangkat walaupun sedikit. Menunjukkan apa? Bila kita bergaduh memutuskan silaturahim, amal kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi yang ruginya tuan-tuan, jadi janganlah kita memutuskan silaturahim. Dan muallif pun mengatakan wallahul muwafiqil wal mu'in wa nas'aluhu bi fadlihi taufiq lima yuhibbu wa yarda anna fi afiyatin wa qabulin wa salatuhu wa salamuhu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberi taufik dan pertolongan kepada kita untuk melakukan setiap perkara yang disukai dan diredai olehnya. Limpahkan selawat dan salam ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ahli keluarga baginda serta sekalian sahabat. Maka selesai kitab daripada al-musannif Habib Hazin, cuma yang masukkan doa kunut di belakang. Jadi apakah maksud doa kunut? Kena nyelengkahkan doa kunut kerana doa kunut disunat muakkad, ditekankan dalam mazhab Asy-Syafi'i untuk dibaca setiap solat subuh. Jadi kita perlu tahu kunutnya ada dua. Kunut yang disebutkan ratibah, kunut yang tersusunlah, yang sunat yang tersusun dari pada waktu bila. Yang pertama adalah pada waktu iktidal, yang kedua pada solat subuh. Yang kedua adalah pada nisful thani min salatil witri, separuh malam lah, malam ke-16, malam ke-15 salah, 15, salat witir malam Ramadan, separuh daripada malam Ramadan, dekat malam 15. Sunat kita baca doa qunut. Dan kemudian kena ada dua tu, yang ratibah dengan yang sikit nazilah. Yang dibaca kita selalu di situ selepas solat subuh, solat zuhur, asar, maghrib, isyak, ketika rakaat terakhir yang namanya qunut nazilah. Yusannu fi jami'il maktubat, disunatkan untuk dibaca pada setiap solat fardu idza diturunkan bala, bila ada ditimpa bala lah, maka disunatkan untuk baca pada setiap waktu solat. Ia adalah di antara sunat-sunat dalam qunut. Kita baca doa qunut lah, yang nama qunut nazilah. Qunut nazilah yang sikit-sikit ada juga sunat, doa qunut nazilah untuk musuh ada juga, tapi yang kita baca tu adalah untuk angkat bala. Jadi yang kita baca qunut Syafi'iyah tu, Allahumma hdina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait wa barik lana fi ma a'tait wa qina syarra ma qadait fa innaka taqdi wa la yuqda 'alaik fa innahu la yadhillu man walait wa la ya'izzu man 'adait tabarakta rabbana wa ta'alait falakal hamdu 'ala ma qadait wa lakal syukru 'ala ma an'amta bihi wa aulait. Itu dalam lafaz yang lain lah, lafaz yang lain. Jadi kita baca yang lafaz yang kita hafal lah. Wa nastaghfiruka wa natubu ilaik wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Jadi selesai kitab yang kita baca pada hari itu dan khatamnya kita. Jadi insya-Allah pada minggu hadapan kita akan bacalah, mudah-mudahan kitab sampai awal lah. Ada satu kitab yang kita akan baca, kami sambunglah. Menangkan banyak dah pengajian fiqh pun dari situ juga. So kami memilih untuk mengajar kitab Al-Arba'un Aziziyah. Al-Arba'un Aziziyah fi ma akhbara bihi Nabi min ahwalil waqti. Jadi kitab tu ini adalah kitab yang dikarangkan oleh ulama yang bernama Said Abdul Aziz Al-Ghumari, ulama hadis daripada Morocco. Dan alhamdulillah saya diberikan peluang khatam dengan guru saya Ustaz Salahuddin. Kitab tu apa yang menariknya tuan-tuan? Kitab tu yang menceritakan hadis-hadis yang memberikan isyarat kepada berlakunya hari kiamat. Ataupun apa yang berlaku, yang maksudnya dia nak ceritakan betapa benarnya hadis Nabi tu. Hadis tadi disebut pada 1400 tahun yang lalu, tapi nya berlaku gini tu. Ia yang menunjukkan bila kita baca tu best.
Bukan kita baca nak best sajalah, tapi kita nak nanggal realitinya. Apa yang disebutkan oleh Nabi adalah benar. Yang benar. Jadi saya dah order buku ya untuk masjid tu, insya-Allah. Kelak boleh ingatkan pada Jiman lah sebelum Isnin ustaz yang minta bayaran. Jadi kiranya sampai awal lah kitab ya. Sebab apa? Sebab kitab dia kelak akan ada terjemahan dan kita sama-sama boleh bacalah. Boleh baca dan selesai daripada perkataan kitab dia akan diberikan ijazah lah. Ijazah juga daripada guru saya yang akan berikan, kerana dia telah memberikan saya ijazah daripada 3 jalur sanad lah. 3 jalur sanad. Jadi insya-Allah kita akan bacalah kitab tu. Sangat bagus untuk dibaca. Yang first dia akan ajar metodologi hadis. Dalamnya kita akan belajarlah tuan-tuan. Belajar seni hadis. Sikit-sikit kita belajarnya, bukanlah detail gila lah. Yang akan belajarkan okey, hadis yang kita akan belajar tu ada berapa jenis. Ada hadis sahih, ada hadis dhaif, ada hadis hasan. Dhaif tu dibahagikan kepada berapa kelak? Kita akan anggarlah dalam buku yang. Jadinya akan belajar tentang seni ilmu hadis. Kerana kita ilmu hadis tu adalah ilmu yang sangat rare tuan-tuan. Ilmu yang kita nak belajar secara mendalam susah. Saya sendiri pun mampu untuk belajar secara mendalam kerana yang pun kitab mau dikhatam terlalu banyak. Yang kena belajar, kita kena hafal nama yang bukan nama kita. Contohnya nama apa? Nama perawi-perawinya. Kita kena hafal semua namanya sampaikan kita rasa apa? Rasa nak menghafalkan yang pun adil si adil orang yang perawinya, makanya agak susah. Kita kena hafalkan yang pun sejarahnya, nyetok udul ke si udul. Maka dalam bab perawi hadis tu memang agak beratlah. Agak berat. Jadi kita belajar sekadar untuk mengenal hadis tersebut yang sahih ataupun si sahih ataupun dhaif, adakah yang boleh beramal dengannya ataupun sekian. Maka penulis tu akan ceritakan manhaj dalam menentukan segi hadis. Kerja kita sih boleh menghukum untuk hadis tu palsu ke si, sebab kita bukan ahli. Kita bukan orang yang tahu tentang benda. Jadi kita tu baca aja hadis riwayat Bukhari, bila Bukhari sahih. Okey, hadis riwayat Tabrani, hadis riwayat Hakim, riwayat Nasa'i kita baca. Tapi kadang-kadang dalam hadisnya ada ketentuannya, yang pun darajatnya sahih, dhaif ataupun hasan. Kerana hadis yang digunakan untuk hukum hakam adalah hasan dan sahih dia. Dhaif sudah terima. Dhaif adalah untuk beramal. Yang kita akan belajar lah insya-Allah lah. Jadi insya-Allah saya akan dijazahkan kitab Risalah Al-Jami'ah. Bila saya sebut qulu, kita orang jawab qabiltu. Qabiltu tu maksudnya saya terima. Macam kita nikah, ankahtuka wa uzawwijuka ala ibnati, kita nikah nak, kita jawab qabiltu. Cara terima nikah, terima ijazah lah. Ijazah pun qabiltu juga. Jadi ajaztukum kama ajazani masyayikhi min hadzal kitab al-risalah al-jami'ah wa tazkiyah nafi'ah. Nas'alullah ta'ala an yaj'alana fi hadzal liqa' wa yafa'una bi asrarihim wa anwarihim wa anwarihim insyaallah. Jadi saya ijazahkan kepada tuan-tuan kitab yang dinamakan Risalah Jami'ah wa Tazkiyah Nafi'ah. Qulu qabiltu. Qabiltu tu. Qabiltu. Jadi insya-Allah dengan niat tuan-tuan qabiltu ya, tu bukan main-main tuan-tuan. Tapi bila tuan-tuan sebut qabiltu ya, di akhirat lah kita akan anggar tuan-tuan. Rantaian terima ya tuan-tuan dengan ijazah ammah ya. Ijazah ammah tu maksudnya tuan-tuan kelak akan berpaut pada saya lah, mudah-mudahan kita berjumpa di akhirat kelak. Dan saya akan berpaut pada guru saya kerana kita ada rantaian sanad yang sama, rantaian sanad yang ijazah yang ammah lah. Tapi agak malang sedikit lah ketika mana saya minta ijazah tu, guru saya sebut nama gurunya. Gurunya daripada saya mendapatkan ijazah sanad tu daripada guru saya Habib Muhammad bin Saleh Al-Atas, dan daripada gurunya Habib Ali Mufti Al-Huraidah, dan daripada gurunya yang daripada Baidha Habib Muhammad Al-Haddar yang belajar dengan keluarga Asy-Syatiri daripada Ribat Tarim, dan mereka tu belajar sampai kepada guru-guru Habib Ahmad bin Hasan Al-Attas sehinggalah kepada Habib Ahmad bin Zain Al-Habsyi yang hidup pada tahun 1069 Hijrah. Jadi sanad kita tu belajar dengan pengarang tu adalah 400 tahun jaraknya. Jadi kitab yang sangat klasik dan sangat lama umurnya, yang masih dipelajari di setiap mana-mana pondok akan mempelajari Risalah Al-Jami'ah. Dan saya juga mendapat ijazah umum juga daripada guru saya Al-Fadil Kiai
Yusuf Yusuf bin apa nama bapaknya lupa. Ustaz Yusuf lah, Ustaz Yusuf Al-Jawa, dia orang Jawa, Al-Jawi salah. Dan daripada Ustaz Syarwani Al-Banjari, yang seorang daripada Indonesia. Jadi saya ijazahkan kepada tuan-tuan. Tuan-tuan boleh ucap dalam hati, saya terima. InsyaAllah rantaian sanad yang akan bersambung pada ulama-ulama kita. Di akhirat pula kita akan bersama dengan Zainal lah. Okey. Jadi sebelum dia tutup ya, insyaAllah kita baca doa dulu lah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma taqabbal minna qira'atana min hadzal kitab wasil bainana wa baina ulama'ina silatan wa mutawasilatan wajma'na fi zumratihim wa hisbihim. Allahumma anfa'na bima 'allamtana rabbi 'allimna alladhi yanfa'una. إلهي تقبل ما ختمنا وأعطيا صوابا له أصل الوجود محمدا بحمدك يا الله صل وسلم على المصطفى منجي الأنام من الردى وأزواجه وآله وصحبه ومن تبع وأعط لنا حسن الختام وأرفدا وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا ومنكم.